Tuan-tuan nak tengok dia nak urus kita, tuan-tuan tengok dia urus keluarga dia dulu. Keluarga dia yang 5 orang tu dulu. Keluarga dia yang 3 orang tu dulu, tengok dulu. Kalau dia boleh bela 5 orang tu elok, 3 orang tu elok, ha boleh kita bagi can ke dia. Kebi 5 orang pun tak boleh dia nak mai bela 5000 keluarga Demam. Last yang terakhir yang mungkin kita boleh kongsi. Dalam negara yang begini bebas, kita kena balik kepada apa yang Allah Ta'ala ingatkan. Nikmat kemerdekaan. Nikmat kemerdekaan ni ada tak dalam Quran? Ada. Apa dia? Tuan-tuan pernah baca surah Al-Quraysh. Li'ila. Apa? Fi Quraysh. Allah Ta'ala cerita tentang orang-orang Quraysh. Allah bagi ni'mat apa kat mereka? Allah kata apa? فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ الَّذِي أَطْعَمَهُمْ مِنْ جُوعٍ وَآمَنَهُمْ مِنْ خَوْفٍ. Pasal itu tuan-tuan, ni negara orang Islam. Cuba tuan-tuan tengok di negara yang bukan orang Islam. Ada orang yang dibunuh hanya kerana sembelih dan dituduh makan lembu. Depa tangkap 2-3 orang, depa letak dalam sangkar, depa bunuh kerana apa? Disyaki makan lembu. Ada yang ditangkap kerana pakai tudung. Ada yang dilarang puasa di negara-negara yang bukan Islam. Nak semayang pun takut-takut, nak amal pun takut-takut, nak buat korban pun tak boleh. Negara kita ni tuan-tuan, Allah kata apa? Allah bagi keamanan. Kita boleh main semayang, tak ada siapa tangkap. Sebab itu hadirin mukminin, kita boleh berselisih pendapat, kita boleh berbeza pendapat, kita bolehlah untuk berpolitik. Tapi akhirnya tuan-tuan kena ingat, tujuan kita politik ni, tujuan nak jadi pemimpin ni, dia ada dua. Tuan-tuan ingatlah sampai bila-bila. Dalam sistem politik orang Islam, apabila satu orang jadi pemimpin dan tuan-tuan yang terlibat dengan politik ni, dia panggil as-siyasah as-syar'iyah. Orang yang terlibat dalam politik, yang berjuang dalam politik, yang nak pegang jawatan kuasa, orang yang ada kuasa, dia kena ingat niat dan tujuan dia apa? Dua. Iqamatuddin wa siyasatud dunya bihi. Tujuan tanggungjawab pemimpin ni dua. Iqamatuddin wa siyasatud dunya bihi. Bila dia dilantik dapat kuasa, dia kena tegakkan agama dan dia kena urus rakyat dia berdasarkan apa yang agama suruh, bukan apa yang orang suruh, agama suruh. Siapa-siapa yang jadi pemimpin tuan-tuan, jadi ketua kampung ke, JKK ke, apa ke, tak kiralah siapa pun, dia ada kuasa. Yang pertama, kampung dia kena tegakkan agama, kempen semayang jemaah, kempen bagi mengaji. Yang kedua, dia kena takbir macam mana agama nak. Kadang-kadang pemimpin tu tak pakai kepiah pun, tapi bagus. Kempen tak, dia tak pakai jubah pun, tapi bagus. Kan? Hadirin mukminin, iqamatuddin, tegakkan agama. Kadang-kadang pemimpin ni kita tak tahu. Baguslah, saya tak kata tak bagus, tapi bagi beras bagus. Bagi minyak bagus. Memang pemimpin dia kena bagi beras, bagi minyak, bagi apa lagi? Bagi duit. Tapi takkan takat tu aja kita hidup, kita takkan beras, minyak, telur tu ya. Hidup tuan-tuan ni, hidup kita ni takkan beras, telur, minyak. Beras, telur, minyak. Beras, telur, minyak. Takkan takat tu saja. Jadi pemimpin bagi beras, bagi telur, bagi minyak. Kalau takat tu, order tepi jalan pun boleh. Takkan nak pergi order telur, pergi hantar. Pemimpin apa dia? Dia kena pastikan akidah umat dia. Dia kena pastikan rakyat dia mengaji, semayang, ada agama, hidup teratur, ada panduan. Itu pemimpin. Oh, yang ni susah, yang ni payah. Kalau rasa susah, rasa payah, tak payah ambil. Pasal tu bila Abu Zar, orang bagus, sahabat Nabi, rajin semayang, warak.
Dia mai dekat Nabi, dia kata, "Ya Rasulullah, lantik aku jadi pemimpin." Nabi kata dekat Abu Zar, "Aku sayang hang Abu Zar. Lagu mana aku sayang diri aku? Aku sayang dekat hang. Apa yang aku nak untuk diri aku, aku nak juga untuk hang." Ni Abu Zar, tuan-tuan. Abu Zar Al-Ghifari, Junduk bin Junadah nama dia. Nama dia Junduk bin Junadah. Orang panggil Abu Zar. Sahabat Nabi ni hebat. Nabi kata, "Aku sayang dekat hang Abu Zar, tapi apa? Aku tak akan lantik hang." Nabi kata, "Aku tak akan lantik hang Abu Zar, minta maaf." Pasal apa? Kerana Nabi tengok dia tak mampu. Dia bagus, dia semayang, dia rajin baca Quran, rajin puasa. Tapi Nabi kata tak boleh. Pasal yang ni bukan soal semayang rajin, bukan soal puasa rajin, bukan soal baca Quran rajin. Yang ni soal nak urus orang. Sebab itu bila kita nak tengok dia nak urus kita, tuan-tuan, nak tengok dia nak urus kita, tuan-tuan tengok dia urus keluarga dia dulu. Keluarga dia yang 5 orang tu dulu. Keluarga dia yang 3 orang tu dulu, tengok dulu. Kalau dia boleh bela 5 orang tu elok, 3 orang tu elok, ha boleh kita bagi can ke dia. Kebi 5 orang pun tak boleh, dia nak mai bela 5,000 keluarga demam. Nabi kata pada Abu Zar, "Innaha amanah khidyun wa nadamah illa man akhadaha bihaqqiha." Nabi kata, "Aku tak mau hang menyesai su Abu Zar. Hang bangkit di hadapan Tuhan pada hari kiamat di padang mahsyar, hang menyesai lah ambil jawatan ni. Biarlah orang lain ambil, hang bangkit hang tak menyesai." Benda ni tuan-tuan, ramai orang menyesal. Sebab itu saya kempen pada tuan-tuan hadirin mukminin, kita sambut semangat merdeka ni dengan kita bebas daripada menjadi hamba duit. Tu juga masuk merdeka tu. Saya malam ni lah ceramah. Saya nak cuti sat, ada urusan keluarga. Saya ambil masa sikit, saya nak sebut pada tuan-tuan. Nabi sebut, kita mungkin tak ada penjajah dah. Kita mungkin orang tak main jajah dah negara kita ni. Tapi kita merdeka ni, merdeka daripada apa? Kadang-kadang Nabi sebut hamba. Hamba apa? Kita mungkin tak jadi hamba lagu orang main Jepun dulu, duk tunduk kat Jepun. Tapi sekarang ni orang jadi hamba apa yang Nabi kata. Nabi kata tu 1400 tahun. Betul. Hamba duit. Nabi sebut ni, perkataan Nabi. Ta'isa abdad dinar. Ta'isa abdad dirham. Nabi kata, celakalah hamba duit. Celakalah hamba dinar, hamba dirham. Apa maksud hamba? Apa maksud hamba di situ? Hamba di situ, kita duk faham hamba ni, dengar cakap tuan, betul lah. Berapa ramai orang yang dia itu kata dia merdeka, tapi sebenarnya dia hamba duit. Duit tu tuan dia. Bukan dia tuan pada duit tu, tapi duit tu tuan dia. Reta tu tuan dia. Dia tunduk pada reta tu, bukan reta tu tunduk pada dia. Tuan-tuan, saya ingat umur dah panjang, garam banyak dah makan, boleh fahamlah maksud hamba duit tadi.